よろしい。 Round 1 Fight! KO. Assess. Round 2. Fight. KO. Assess. Round 3. Fight. Assess. Round 4. Fight. Assess. Niente male. Round 1. Fight. Assess. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. 良き武をお持ちですね。よろしゅう、お頼み。Round 1. Fight. Assess.
KO. Accept. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Niente male. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Accept. Great. Accept. Round 3. Fight. Hey!